Okey, ni kita ada order daripada Kuching, Sarawak. Okey, ni Kuching, Sarawak. Dia punya order hari ni 2 hari bulan 8. Mainboard 2 hari bulan 8 kita dah tulis dah sini 2 hari bulan 8. Okey. Okey, ni dia punya powerboard, kita setting guna model lain dulu Cuma kita nak jual mainboard Jadi kita akan buat testing. Jadi lampu standby ada, kita hidupkan. Okey, sini ada gambar dia. Okey, ada gambar. Samsung dah keluar. Okey, speaker semua kita dah bubuh dah. Okey, jadi kita akan nak cuba untuk kita cuba untuk USB, tengok kalau ada. Okey, USB tak boleh pilih, kita tengok menu. Okey. Tengok ada tak menu untuk play. Okey, saya tak nampak di sini. Okey, itu ada media play. Okey, media play sini. Okey, video. Okey, nama bang saya tu. Okey, kanak-kanak untuk testing Okey, kita pelan dulu volume dia. Pelan dulu volume. Okey, ni kita pasang semua sementara. Yang ni untuk UA40J UA40J. Ni powerboard untuk UA40J, tapi yang ni UA40N UA40N5000 customer Okey kita buat testing dulu. Mana kata dia punya mainboard yang kita nak jual ni memang tak ada masalah Kita ada tulis okey 2 hari bulan 8. Hari ni 2 hari bulan 8 Okey semua boleh play. Kita pakai UA40J 5008 punya powerboard. Speaker pun sama juga. Dia punya remote sensor ni kita guna model UA49N. Samsung ni dia boleh kahwin-kahwin Jadi senang kita nak testing semua. Okey, cuma dia punya ni LVDS kabel jenis yang kecil. Jadi kita kena pakai converter. Kena ada converter baru boleh test Okey, itu saja. Assalamualaikum.